muslimat, paling khususnya tetamu kita Al-Fadhil Ustaz Amri, Ustaz Muhammad Amri bin Abdullah, penolong pengarah makanan bahagian hak halal Jaki. Ustaz datang dari jauh dari pasti salah tinggi, salah tinggi untuk bersama-sama kita pada malam ini berkongsi, berbincang ilmu, pengalaman, maklumat berkenaan dengan makanan. Tajuk kita makanan halal, syubhat ataupun haram. Ustaz Amri terlibat secara langsung dengan halal. Kita mau halal juga. Siji halal, logo halal, kena Jaki terlibat dengan berkaitan dengan urusan tersebut. Malam ni bagaimana biasa, saya akan mengumpulkan satu dua soalan kepada Tuan Ustaz dan saya akan buka kepada para jemaah. Kalau nak tanya soalan, boleh SMS atau WhatsApp macam biasa ke nombor, saya nak baca nombor ni 018-251-8510. Ada soalan-soalan khusus berkait dengan halal ni, kita bincang macam biasa lah, boleh tanya SMS atau WhatsApp ke nombor 018-251-8510. Pada jemaah muslim ini, kalau tanya direct saya lisan boleh, yang dekat ni. Buat permulaannya, kita nak minta Ustaz Amri mukadimah dulu pada kita tentang pandangan Islam secara umum bab makanan. Kita sendiri pun dalam kita membaca doa yang paling glam tentang muka bumi, doa makan. Orang ingat belakang, Allahumma barik lana bima razaqtana, ya Allah berkati kami apa yang kau rezekikan pada kami. Nombor 2 datang waqina azaban, lindungi kami dari neraka. Ada ulama bincang ini minta berkat dari rezeki makanan, pasti minta lindung dari neraka. Masa makan ni orang positif makan kenapa tak sebut? Yang kedua tadi, masukkan kami ke syurga. Cerita bab makan, masukkan kami ke syurga. Ini tidak berkati makanan, lindungi kami dari neraka. Sebab apa sebut neraka? Berkati makanan. Kerana yang dibakar oleh api neraka kerana makanan. Jadi buat permulaan saya usaha dan sebelum kami ini turun pada Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Terima kasih kepada sahabat saya Muhammad Ustaz Sa'id Syam yang merupakan sebagai tuan moderator hari ini. Sepatutnya saya yang bertanya. Tuan-tuan dan muslimin dan muslimat yang dimuliakan Allah, alhamdulillah saya tadi dari Allah Subhanahu wa taala bersama dengan tuan-tuan dan muslimin, tuan-tuan guru sekalian, ulama-ulama sekalian yang menjaga tajuk makanan, adakah halal, haram ataupun syubhat. Di sebagaimana telah kita ketahui bahawa makanan yang halal ini merupakan satu perintah. Kalau perintah Allah ni tak mau kita ikut. Sebab itu sebenarnya dikaitkan dengan waqina azaban, dikaitkan dengan api neraka. Sebab kita lihat sejarah bagaimana Nabi Adam AS juga Hawa juga antara punca dikeluarkan oleh Allah
dan disebabkan Pak makan. Sebablah kalau kita lihat dalam surah Al-Baqarah ayat 168 Allah mulakan dengan A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nas kulu mimma fil ardi halalan thayyiban wa la tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwun mubin. Wahai sekalian manusia, ayat ini Allah tunjukkan kepada semua. Sebab itu bila kita nak membincangkan bakalan ini, bahkan bukan hanya termasuk kepada orang Islam saja, termasuk juga orang Islam juga, semuanya berminat soal sebab halal thayyibah. Dan juga Allah perintahkan waktu dan makan rezeki yang datang untuk bumi ini. Ada dua konsep di sini yang Allah sebutkan secara khusus. Halal thayyibah, bukan setakat halal, ditambahkan lagi dengan perkara yang baik, yang bersih, yang suci, yang berkualiti. Sebagai manusia yang normal, tidak ada orang yang nak makan benda-benda yang akan mendatangkan kemudaratan. Semua perkara yang nak makan, dia nak pilih benda yang baik. Cuma di sini mungkin keilmuan manusia itu dia akan baru biasa-biasa. Nak memahami konsep halal thayyibah. Sebab itulah kalau nak dikaitkan dengan ini, kalau orang berislam buat makanan yang halal, juga dimakan dengan yang baik-baik, maka kita sebagai Islam juga boleh makan. Walaupun dibuat oleh orang Islam, hukum syaratnya boleh. Sebagaimana Rasulullah SAW juga melakukan keju yang diberikan oleh orang yang boleh. Oleh kerana itu dalam hal ini halal haram tak gantung berdoa, dia gantung kepada bahan ramuan, peralatan yang digunakan dalam masalah transport yang akan bertanya, store, semua ini akan berkaitan menyebabkan ianya halal atau tidak. Juga ditambahkan juga dengan prosesannya, ia tidak termasuk yang disebutkan thayyibah, benda yang baik-baik, lawan adalah khaba'is. Pengalaman saya yang memang hampir 13 tahun, bila pergi kepada kilang-kilang orang Islam, kadang-kadang dia lebih bersih lagi daripada kilang atau kedai makan orang Islam. Walaupun dia tidak beriman, tapi dia mengamalkan elemen-elemen iman itu dia. Kadang-kadang kita sebagai orang Islam ini, kita memang beriman, tapi kita mengamalkan konsep an-nazar dan iman, at-tuhur, sisi iman, sebagaimana yang disebutkan oleh Rasulullah SAW. Yang inilah yang syaratnya juga kita memahami konsep halal thayyibah. Bukan sahaja itu juga kalau kita praktis di rumah kepada kaum-kaum ibu, isteri kita yang memang lagi masalah. Kalau kata orang mak saya, tok saya memang rajin di sana, tapi tak pandai masak. Orang sekarang memang pandai masak, rajin dulu. Jadi ini pun juga kalau boleh diambil kira soal konsep ini. Sebab itulah orang itu pertikaikan juga konsep halal ini apa usah. Nak tengok apa? Mengapa payah sangat? Adakah orang Islam makan benda-benda yang haram? Tuan-tuan, kemudian kalau kita lebih detail lagi, memang pun banyak perkara-perkara yang kita ceritakan yang disebut haram. Memang banyak yang boleh diuji kepada kita. Cuma saya nak menjelaskan konsep ini kadang-kadang kita alpa, kadang-kadang kita lupa. Sebab itulah kalau kita lihat sebagaimana yang disebut oleh Rasulullah SAW, kulul lahmin nabadat min al-haram fannab'u. Setiap daging yang tumbuh, yang besar di semua yang haram, maka neraka yang berilaya. Maknanya kita sebagai Islam istilah kata yang ini perkara yang wajib dikerjakan. Cuma kita agak-agaknya tahu perkataan bahan-bahan dan ramuan yang kita termasuk juga orang itu mempertikaikan orang bercanai pertikaikan. Selain ada bahan-bahan tepung yang digunakan juga soal kata seluruh prosesan
Walaupun juga disebut sekali ayat itu satu dengan orang lain menggunakan pisau yang lain niat kerana Allah. Tapi kalau kata ayat tadi diletakkan ke atas lantai yang menyebabkan pencemaran bakteria, kuman-kuman, salmonella, coliform, E. coli, aku juga pun, maka ayat tersebut tak boleh dianggap sebagai konsep halal. Inilah yang Allah perintahkan. Ya, tapi kita katakan sikit-sikit kan. Sikit-sikit inilah yang akan akhirnya sebagaimana berpesan dalam 30 wasiat Imam Asy-Syafi'i. Wasiat yang ketiga, pilihlah makanan yang halal kerana dia mempunyai kaitan yang cukup kuat dengan faktor kesehatan. Sebab perut punca segala penyakit. Kalau kita dah ditimpa penyakit, kita akan rasa jauh dengan Allah. Tuan-tuan dan puan yang datang ke masjid ini, adakah sakit semua sihat pula? Kalau sakit agak berat, kita nak sampai di sana. Juga berpunca daripada apa yang kita makan. Kalau nak dikomparekan, nak dibandingkan dengan kaedah-kaedah gaya makan orang ni cukup berbeza. Sebab itu kajian yang pernah dibuat. Mengapa orang yang ini dia cerdik? Mengapa orang Yahudi dia panjang umurnya? Kalau kita lihat orang Yahudi yang ada dalam dunia ini hanya lebih kurang 17 tahun. Tapi bagaimana orang Yahudi boleh mengawal dunia? Antaranya kajian yang dibuat, orang Yahudi dia cukup jaga bab. Dia cukup jaga. Kalau bab sembelih, selain dari orang Yahudi yang ramai sembelih, dia akan anggap sebagai haram. Walaupun orang Yahudi juga, kita tak apa. Asalkan ini Islam, walaupun sebagai imam, sebagai driver, kebun, sebagainya, pemandu, semua boleh asalkan Islam. Tapi dia cukup jaga bab makan. Termasuk juga orang Yahudi ini dia tak makan over, organ-organ dalaman ini. Dia tak makan pedang, dia tak makan hati, dia tak makan kepala, dia tak makan sop itu sebagainya. Tapi kita asalkan halal, semua ni benar. Ini bukan bercakap dari seorang bapak kaedah makan. Sebab saya nak relatekan bagaimana ulama-ulama itu tok guru pada ufas kepala ikan tak makan. Bukan benda halal. Kerana gaya makan sebab dia akan memberikan faktor kesihatan. Kalau kita pergi ke pasar, nak tentukan ikan itu segar atau tidak, di mana kita akan lihat? Di mata. Kalau mata itu merah macam mana sedap, itu yang kalau pastikan. Di insan, insan ini berfungsi sebagai filter abu-abu yang masuk ke dalam kepala akan difilter, akan dihabis di insan. Kita pula yang habis. Maka orang mana seekor ikan tempat yang paling cepat buruk adalah di kepala banyak bakteria. Maka orang putih, orang kafir dia tak makan kepala di luar. Tapi kita itulah yang kita makan. Bukan kata haram juga. Ini lebih kepada faktor kesihatan yang akan memberikan kepada kita nak faktor naik atau turun amal ibadah. Sebab itulah nikmat kesihatan ini merupakan nikmat yang kukuh sebenarnya. Bermula daripada yang makan. Termasuk juga kajian yang dibuat oleh Hadap sendiri. Mengapa sekarang ini kita lihat bahawa pelbagai dalam sosial yang berlaku di Malaysia ini, antara kajian yang kami buat, antara kurang jahat, tak indah dalam bab makanan. Itulah apa sebagaimana yang orang kampung saya sebut, you are what you eat. Hebat apa maknanya kata apa yang kita makan dia akan pergi kepada darah, dia akan pergi kepada hati. Hati ini mempunyai sel-sel tidak manusia, sel darah dia akan berubah watak manusia. Baiklah dan Nabi juga dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
inna fi jasad qulub, dalam sebuah tubuh badan kita adanya segumpal darah atau darah daging. Ya. Fa iza salahat salahat. Kesimpulan apabila dia baik maka baik. Apabila dia buruk, dia jahat sebagainya, itulah. Yang itulah juga dia akan memberi kesan. Sebablah dalam Islam wajib mencari yang halal ini. Tapi kita nak tahunya bagaimana. Kan? Sebab itu dalam hadis yang lain, hadis yang ke-6 dalam hadis 40. Hadis yang Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu qala sami'tu Nabi yaqul innal halal bayyin wa innal haram bayyin wa bainahuma umurun mustabihat la ya'lamuna katsirun minan nas. Yang halal itu jelas, yang haram itu juga jelas. Saya mungkin tak nak berbincang pada tempat yang lain dengan yang haram sebab semua ni dan pemahaman sebab kita belajar dulu juga apakah yang halal, apakah yang haram. Tapi Nabi semua yang mampu di antara yang halal yang haram banyak kata yang semua. Kebanyakan manusia tak tahu. Kan kecuali orang yang dengan pakar, saat dia memang pakar dalam pakar makanan sebagainya. Dia ada juga. Bagi yang tak pakar, alhamdulillah ada juga pakar. Bagi yang tak tahu, Allah SWT diri untuk belajar. Tanyalah kepada orang yang pakar, orang yang tahu. Jika kamu tak tahu, sebab ada ulama yang mentafsirkan. Balik ulama ayat. Tanyalah kepada orang yang pakar. Nak mengajar ini sikit sebanyak bagaimana dan yang penting makanan termasuk juga barang makanan. Terus begitu. Kita mungkin boleh guna relate insya-Allah terus. Ustaz sebut perbaikan. Saya ingat masa saya belajar di Yaman dulu. Memang betul saya orang Arab kan besar saya besar dia akan potong balikan dia buang. Wah, potong buang. Weekend hari Jumaat Sabtu bila belajar Malaysia, belajar Thailand, cuti akan pergi ke pasar, minta balikan. Tiap-tiap minggu minta balikan. Orang Arab tanya, orang buat apa balikan? Kami makan. Orang Malaysia, orang Qatari. Setelah berlalu setahun, tiap minggu datang minta, orang Arab boleh jual balikan. Bahkan orang Arab makan dan buat balikan. Ikut sunung lagi. Saya berkenalan pertama kali saya jumpa Ustaz Amri tahun 2010. Ustaz masih ingat dalam program Imam Muda masa musim pertama saya jadi mentor masa itu Zul Ashraf. Salah satu tugasan yang diberikan pada peserta Imam Muda, kita bawa mereka pergi inspect, kita pergi ke kilang-kilang yang ada sembelihan. Setelah Ustaz Amri mewakili Yakin, yang mewakili Jawi pun ada. Saya ingat lagi pukul 1 pagi kita pergi ke sebuah kilang sembelihan ayam, yang mana kilang ini operasinya menyembelih 12,000 ekor ayam satu hari. Masuk bilik briefing, tak adalah. Saya tengok kat meeting director semua. Yang nombor 1 atas sekali ni Melayu, yang 8 orang ni semua Cina. Ni yang ada jauh halal. Ni saya tanya Ustaz ni, soalan tu Ustaz yelah, tapi ni cukup spek. Kemudian dia akan brief, tunjuk pada kita tempat sembelih, sebelum ke tempat ayam dia buat stunning ni dia kena kara sikit dia tak mati. Memang mati ketua izinkan ayam jadi dia tak gelak sedang sembelih kan, kena kara sikit, buat pasal pisau, buat sembelih. Ada satu bahagian tu checker dia ni yang akan check sah ataupun tidak. Jadi bila kita pergi di Cina di seorang yang jaga, dia kata ini akan check itu sembelihan syah ataupun tak syah.
terjemahan yang tak syah. Itu kalau tak putus dua urat itu tak syah. Kata kalau tak syah yang buat mana itu kita asalnya haram. Saya tanya di balik, biasanya dalam berapa ekor Rafi ada seekor yang tak syah. Itulah dalam 40-50 ekor adalah satu yang tak syah. Okey, kalau sudah 5 ekor. Dan itu yang kebetulan kita pergi tengok. Selesai pukul 2 lebih, pihak yakin bawa kami ke tempat jual ayam yang tidak ada cok halal. Yang ada cok halal kat pasar buku, kat pasar Toki malam tu, pasar-pasar yang ada orang Bangladesh yang ada. Bila kita orang sampai sana, kita dulu cameraman semua berterpiara lagi, bukan ayam lagi, itu kasmian lagi. Dan dia semua kita buka, dia agama apa? Islam. Antara ucap Islam, ucap Islam. Ayam mati lemas, dipotong, potong gigi. Air kali baru ikut meledak. Tanya sebelah kawan itu sekolah. Subhanallah, tidak usah lepas operasi malam saya 2 minggu tak selesai untuk makan ayam. Yang jadi masalahnya lepas 2 minggu itu selesai kembali. Ustaz, saya ingin secara khusus apa yang jangan buat, apa yang dibuat sebab ada orang yang Ustaz saya makan apa-apa yang Islam yang dengan saya pergi makan kat KFC, kat Kenny Rogers yang ada cakap itu, saya rasa lebih tenang kat sini kat KFC sini. Sebab dia bilang ada yang kata bila kita nak pergi pada Islam itu, jadi mungkin Ustaz boleh share sikit teknikal supaya kita nak tahu apa yang disebutkan dalam kaki dalam panduan yang kita tahu. Sebab makan ni bukan dapat pedoman ibadah kita. Sebelum itu saya nak sebut sekali lagi, Lagi yang tanya soalan secara spesifik pada Ustaz, boleh SMS atau WhatsApp ke nombor ini 018 251 8510. Terima kasih yang dibagikan saya. Memang hakikatnya di Malaysia ini memanglah keseluruhan Islam. Tapi dalam bab hal ini kita terlalu berusaha baik sangat dalam bab hal. Kena ada rasa yang kita tak tahu sama ada yang kita makan yang halal. Banyak kes ya. Di Malaysia ini kalau kata dia tidak menggunakan, tidak meletakkan tanda halal itu, kalau dia menjual benda yang halal, dia tak salah. Kalau kita makan di kedai yang tidak ada benda halal, memang jual benda yang halal, itu maknanya rezeki kita. Rezeki mudah memang tak salah. Jadi oleh kerana itu juga, kebanyakan yang mohon halal ini adalah orang bukan Islam. Sebab dia nak jual dia punya produk macam yang bukan boleh usaha saya. Kebanyakan rumah sembelih yang besar-besar memang orang bukan Islam. Itu 12,000 agak sikit. Yang kebanyakan dapat 80 ke 1,000 ikut satu hari berproses saja. Ya. Tetapi cara dia proses dia lebih baik daripada kita yang sembelih di pasar-pasar. Sebab yang diproses adalah teknologi ini dia lebih kepastian halalnya dia lebih terjamin. Sebab yang menjaga halal kualitinya, ada pun halal kualitinya adalah macam-macam yang jaga di situ, dan juga dia ada peraturan sembelih yang tidak boleh. Betul syarat dasar sini halal kepada rumah sembelih ini. Bukan sembelih ini mesti ada tauliah sembelih. Bukan hanya sekadar tauliah baca, tauliah sembelih nak kenal juga. Dan juga kami akan buat spot check. Pukul 2 pagi, pukul 3 pagi itu biasa. Kami akan cek ayam. Apatah lagi kalau bulan puasa, setiap pagi kita cek ayam. Lepas cek ayam, cek pula ibu ayam, bapa ayam, sebagainya, semua nak cek pula. Itu juga penyakit sebagainya. Jadi bila kami bagi
saatnya kami akan berucap Assalamualaikum. Kalau bukan sendiri itu senyap saja, ayah pula yang jawab Assalamualaikum. Sebab memang ada kisah. Sebab kulit sama hitam agama masing-masing agama dan bahkan antara kaedahnya kena misalnya dia minta dia berucap, minta dia baca Al-Fatihah, minta dia baca Allah, minta dia baca surah Yasin, surah Sejadah, surah Al-Imran, sebagainya. Kan orang yang bertanya pun tak payah juga. Nak menunjukkan bahawa bukan sembelih itu dia bukan sekadar Islam, disyaratkan Islam mengamalkan ada Islam. Kita berdasarkan sembelih itu okey lah. Kan? Pakai sembelih pun sah. Rasakan Islam. Minta takbir. Kadang-kadang minta ditangsi waktu doa tu. Tak pandai baca doa mereka tak langsung. Itu juga akan memastikan konsep barakah itu diterapkan. Termasuk juga bahan-bahan yang lain juga. Kalau nak bercakap soal kata bahan-bahan ramal ini, sebablah kalau kita lihat dulu tu nenek itu dulu kalau kata nak buat perasa pandan, bawa rasa pandan, ada pendapat nasi lemak ada daun pandan, ambil kelara daun pandan, letakkan dalam air, rebusnya, ambil air itu rasa pandan, perasa pandan. Tapi sekarang ni perasa pandan bukan daun pandan lagi tau. Nak cari daun pandan pun boleh. Kadang-kadang tanya kepada anak-anak kita, tanya kepada cucu-cucu kita, kenapa tak ada pandan tak kenal. Apatah lagi yang berada di insya-Allah yang memang tanah pun pandan. Kenal tak pandan flavor tak? Yang kenal pandan flavor. Termasuk kepada yang kita makan mie segera. Chicken flavor, rasa ayam bukan ayam, rasa macam ayam dicampur dengan bahan-bahan kimia, rasa macam ayam bukan ayam. Sama juga seperti beef flavor, rasa itu bukan benda itu, rasa macam bermakna bukan yang original. Bahan-bahan inilah yang kita nanti dikenal pasti. Termasuk juga serikat berapa pork flavor rasa baru. Boleh sebut tak? Sebab Ustaz kita tak sebut. Ustaz kata kalau sebut ini tak apa-apa. Maknanya dia bahawa pork flavor rasa babi ini boleh dibuat. Tapi bukan babi tu. Bukan babi, rasa macam babi ni. Kalau kita pegang pork flavor ni tak perlu setumpuk. Sebab dia bukan air. Lah mungkin dia bukan. Ini yang kita bahawa teknologi menyebabkan kita ubah gaya pemikiran. Maka orang Islam adalah buat flavor juga. Nak asing baru. Itu teknologi. Itu belum lagi soal kata perubahan gaya makan orang Islam dan fast food yang cukup banyak. Termasuk bahan-bahan yang cheese atau juga satu genetik contoh yang merupakan ramuan yang cukup baik diletakkan dalam makanan. Kita makan genetik manusia. Ustaz makan genetik. Kita makan kesiannya manusia. Pernah makan kek? Pernah makan chewing gum? Anak-anak muda kita yang punya chewing gum. Bukan dengan anak muda, anak tua pun punya juga. Ice cream, marshmallow kan? Setiap kali nak menyambut hari jadi atuk kita, sebagainya ambil marshmallow yang sepah. Termasuk sarung 4 kapsul. Itu kebanyakannya dibuat daripada gelatin. Gelatin yang besar ambil pengkaji bumi. Sekarang dibincangkan 90% gelatin yang ada dalam dunia memang tidak ada. Termasuk dibawa masuk Malaysia kapsul. Termasuk dibawa masuk ke Malaysia yang kapsul yang serbuk gelatin malu itu telah dikawal oleh pihak kerajaan. Yang marshmallow yang
Baik, jadi tambahan yang digunakan buat Semeru untuk buat sarung buat ini antara ciri-ciri yang dibuat daripada kulit atau tulang hewan. Kalau sebuah hewan ini banyak soal. Kalau hewan yang halal, bovine contohnya sama ada dia sendiri ataupun tidak. Kalau hewan yang daripada babi ini bovine, confirm. Ya. Jadi oleh kerana itulah merasakan kita sudah sampai ke tahap orang Islam bisa ada ilmu tentang Ya. dan juga bahan-bahan yang cukup banyak yang lain pun yang kita cek satu-satu, termasuk soal rennet, bakteria yang kebanyakan ada juga jadi ada ternak bakteria dalam hal lain yang ada darah ada pada lemak memang babi. Tapi yang tak sampai itu memang nampak tak terbagi sebab dia telah melalui proses yang cukup detail, termasuk juga yang saya bilang satu soal berat pasal dalam fishball bukan fishball benar balik fishball. Sebab tu orang kata fishball yang baik bila balik bila dia bersihkan tu balik itu fishball yang baik. Apa sebab? Sebab dia bawa dia bisnes. Sebab tu saya dah sophistik. Jadi dia nak tinggalkan inilah yang menjadi resistance dia terhadap plasma darah. Dia tak sebut sebagai plasma darah, dia sebut sebagai transglutaminase. Jadi istilah sains yang asalnya daripada darah yang paling baik sekali adalah darah yang telah disembelih. Dia akan dorong jantung, dia akan ambil darah yang keluar jantung, itulah yang dibuat sebagai plasma darah makanan atau dalam kosmetik. Yang asalnya darah ini adalah cair, akhirnya yang tidak diproses dia menjadi bentuk powder yang kadang-kadang jadi warna putih, yang kadang-kadang jadi warna hitam, biru dan juga oksigen yang dikeluarkan. Akhirnya kita sebagai Islam tak tahu dah asal inilah la ya'lamu katsirun minan nas, kebanyakan manusia memang tak tahu sebab kalau tak tahu dan hanyalah orang yang tahu. Saya tahu banyak lagi lah. Ini yang kata antara kaedah secara lain letakkan dulu pada menteri pilihan Islam atau yang akan mengecek semua pusat. Terus Tanya anda yang dari World Cargo, World Cargo itu dan sebagainya dari kesehatan. Selain daripada pihak Jabatan Agama Islam ini, kalau dari Islam dan Islam yang mengeluarkan pergak sijil dari halal, dengan sijil hal yang sama, dua hal yang sama. Dan juga untuk wadah yang diimport, kalau daging tak kisah, semua daging yang masuk ke Malaysia ini, daging hewan yang halal yang masuk ke Malaysia ini, semuanya halal dan itu tak kisah. Daging import dari India, kalau India memang kerbau, bukan India memang kerbau. Kalau di asalnya New Zealand juga import sebagainya yang tidak bisa. Tapi walau bagaimanapun juga tidak dinafikan ada kes-kes yang dilakukan. Memang ada, terutamanya organ-organ dalam anak ibu. Saya tak kata itu akan kita sedari ini. Sebab tu kalau kita datang daripada relaks ke kota baru, model ke Johor Bahru, patah balik ke harus tak setiap tentunya investment mesti disokek. Sedangkan urusan yang diberikan oleh pendaki ya JPV ini mereka tak banyak mana pun sebab kira-kira ini pun lebih daripada yang kita sendiri. Datang ke bawah, saya tak katakan itu senario yang tepuk dan
Kita lahir nak ada suntik. Suntik itu bertujuan untuk sebagai pencegahan. Ya. Jadi dalam kes ini lelaki kena pastikan masalah TV, kena pastikan bahan yang disuntik. Suntik dia kena suntik. Setakat ini ayat yang dijual di Malaysia ini yang telah kami ambil semua sampelnya dihantar kepada ulama dan dunia, tidak ada kesalahan apa yang disebut yang diwakilkan sebagai ibadah tersebut. Tak ada. Itu punya rumus apa kata kita ni tak beraya, tapi ayat kita tak ada. Maka kita buat isu ayat menjadi ibadah sebagai info, jadi orang takut. Akhirnya orang ayat kita itu apalanya marketing terkecil. Tapi sebenarnya memang tidak ada apa yang dianggap sebagai suntik atau apa dan sebagainya. Tapi kalau ada memang termasuk juga isu-isu yang berkaitan dengan makanan ayam ada makanan daripada hewan yang memang ada kes tidak vegan yang pernah berlaku di Ipoh, kes ikan pari yang diberikan dengan dasar kain dengan khusus padi, termasuk ikan geli yang dibelur, kemudian dibelur dengan ayam, bermakna setiap hari ikan geli akan memakan najis ayam. Sebab najis ayam atau najis manusia ini memang boleh mengorbankan sebagai satu bahan yang disebabkan terpaksa. Jadi isu ini saya bawa kepada majlis fatwa bangsa. Fatwa mengatakan ikan adalah apa yang bersama dengannya, yang diberikan dengan cara sengaja, yang sebagian besar makanan yang diberikan najis tak semestinya khusus bagi. Kalau khusus ayam yang tak sembelih juga haram, maka haramlah kita sebagai Islam yang nak makan ikan, yang nak makan apa juga. Ialah yang sebagai hewan janda, hewan yang halal yang diberikan dengan cara sengaja yang sebagai besar pada yang najis. Sebab itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang akan janda wal-walihah. Rasulullah menekan makan hewan janda termasuk wal-walihah, termasuk susu yang mentah. Contohnya kalau kambing itu diberikan dengan makanan yang haram, maka susu pun dia kena diharam. Jadi kita konsep halal untuk saya usaha. Balik kampung cucu dia, nak naik kampung, okey, nak ayam tak, tangkap dulu, kurung dulu 3 hari, diberikan dengan makanan yang mesti berlaku di sistem perkumpulan, hilang bau, hilang rasa. Ini proses berhenti. Ini yang konsep halal atau yang Nanti kita kena cermat sangat, terutamanya dalam mencari logo-logo halal yang telah disediakan oleh pihak hakim ini, terutamanya ibu-ibu, tolonglah alert dengan apa yang alhamdulillah anak-anak kita kena latih. Saya ingat saya itu di Petronas, anak saya yang 5 tahun. Jadi diambil makanan tu, kita pun pegang tunjuk kata ni, tengok kena logo halal. Yang logo ni saja yang boleh ambil. Dia pun tak. Dia pun seluruh kedai yang ada logo halal dia ambil aku. Jadi salah faham kan, saya ambil semua yang ada logo halal, nak ambil yang boleh ada logo halal sahaja. Sekali tu tuan-tuan saya beli belon kat dia. Belon yang kita celup, cium banyak keluar. Jadi petang tu dia main belon tu. Lepas tu dia simpan separuh lagi, separuh botol, dia main besok. Bila dia main besok, dia cium belon sebiji, lepas tu tak keluar, dia pun pegang botol. Oh, tak ada halal, patut pun belon tak keluar. Saya kata percaya aku. Kita memang kena train, kena didik, beri faham betul-betul. Kalau dia dah ambil, cari halal. Cari pun tak ada, tak boleh beli. Cari halal, yang ni ada, ni boleh beli. Seboleh ni kalau kita boleh latih sedemikian, faham dan tanam dalam hidup mereka. Ya Ustaz,
Yang pertama kita pastikan siapa ownernya. Tapi kalau kita negara yang Islam, memanglah kebanyakannya bukan orang Islam pun. Dan juga yang kedua, kita mengetahui apakah produk, apakah masakan, apakah menu yang digunakan, termasuk adakah environment persekitaran yang diharamkan. Contoh, maknanya memang ada agak bukan setakat di negara isu juga pernah masuk TGI Friday. Pernah masuk? Kenapa? Ada Arab di situ. Memang itu apa? Dia kata kami tak makan Arab, kami tak minum Arab. Yang kami makan daging yang confirm halal. Memang tak. Daging yang dijual di situ diambil import dan asal yang confirm halal. Tetapi dalam hal ini asalnya halal, tapi bila dimasak letakkan dengan banyak itu juga yang diharapkan. Bermakna haram di sini haram lingkungan, haram sebab benda yang lain. Yang ini juga berkenaan. Memang nampak ayat orang dua negara, orang Islam dua negara yang saya temui. Dikata kami sanggup Ustaz, kami sanggup berjalan berkilo-kilo hanya nak mencari yang confirm halal. Kita ni yang nak langsung nak gerak, tak pernah darurat ini yang kita kena ada yang kita bahawa tidak ada animal yang memang nampak halal, contohnya seafood. Jadi kena carilah ini saja, kena berusaha orang tahu. Kita mungkin juga bermazhab Syafi'i tapi ada dia secara detail sikit. Kalau mazhab yang lain dekat kait. Jadi kita seharusnya juga kena jaga sesuatu sebab kalau nak tahu kena bertanya. Saya pernah memang tadi saya juga keluar asal dia dari UK, US sebagainya. Kalau kita rasa kita masuk di situ kebiasaannya owner bekerja orang Malaysia dia cukup panas, dia cukup jujur. Dia kata food here is not itu sebab ada yang marah. Tapi di Malaysia begitu. Baru ni yang satu kes yang masuk belok di kari yang diibu, yang diibu. Memang confirm. Dia kata Jaki Madam pun buat sebuah. Kami tak pernah buat sebuah. Nak buat sebuah apa dia tak tulis halal. Dan memang halal. Tapi ramai orang Islam yang masukkan. Sebab tadi sudah memang standar. Itu bawa. Jadi dalam hal ini dia kata dia tak declare halal. Tapi dia tak beritahu pelanggan bahawa ada bahasa yang lebih kuat daripada bagi. Dia mengaku. Tapi kita sebagai orang Islam tak boleh. Yang itu pun maka dia masuk. Dia pahala. Ini maknanya terlalu sangat bersangkutan. Sama juga seperti ada seorang itu yang proses saya ini ingin ingin dikata nak layan anaknya yang nak masuk kepada restoran makanan Jepun, sushi dia. Jadi bila dia dah masuk sebagai anak dan juga bila dah siap makan Jepun, kemudian bila nak bayar ada kasir, kebanyakan kasir Islam. Dia kata apa? Di sini ada 2-3 bahan yang ditahan. Oh ya, dia pun kos. Ya. Jadi dia kata, adakah betul tak? Saya kata, tuan dah makan apa? Dah makan, alhamdulillah.
minum agak-agak mabuk sikit, ya? Agak-agak tak mau kita minum. Memang tak mau, tapi ada yang tak mabuk tadi itu dia halal itu kan memang. Sebab Allah dah sebutkan innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlam rijsun min syaitan. Najis alam muslim. Jadi oleh itulah kita berangkat syekh Islam lama yang menggunakan alat dalam masyarakat beralasan bahawa dia tak mampu. Tapi fatwa itu tak menerangkan mampu itu kita mampu sebab dia alkohol haram yang diharamkan. Wallahu produk-produk panjang ini, tapi maksudnya kita mencapai produk-produk besar kemudian disediakan oleh syarikat-syarikat kecil yang bukan makanan kecil, tak adalah yang produk besar-besar untuk orang maknanya makampung besar kecil, dan juga disebut di sini dan juga besar-besar makanan sunnah seperti madu tadi juga bisa jadi ada dapat sekitar anda biasa import madu dari mana. Lepas tu waktu saudara itu kasih nama saya bawa dan ini ya saya tahu saudara miskin dengan dia sudah sambung untuk maklumat yang biasa batu saudara dengan zaitun. Kalau perasan memang ada cok halal MUI Indonesia, kapsul itu Majlis Agama Islam Indonesia. Sebab batu saudara itu kita import dari Ethiopia, zaitun dari Tunisia, kita import dan kita buat packaging di Indonesia. Ya, jadi kapsul itu dia ada tulisan halal Majlis Agama Islam Indonesia. Saya memang makan sendiri lah, anak isteri saya makan waktu itu kan jual. Madu memang tak ada cok halal. Kita import madu dari Yaman, kita repackaging di Malaysia. Datang 7 kilo, kita ada packaging sekilo, setengah kilo. Yang tu memang tak ada cok halal dan lepok pun tidak bersekolah. Yang tu saya juga nak minta bantuan Ustaz. Madu ni ada cok halal atau tidak. Cuma dah sementara ini kebetulan ada juga yang mesej tanya GST ni naik harga atau tidak Ustaz. Jawapannya untuk malam ni tak ada naik harga lagi. Kadang-kadang saya pun tak tahu lah sebab memang transportation pun ada GST sana. Saya adalah masih kita dulu buat PP Ustaz RM1,000 dan sebab jajah masyarakat amalkan makanan-makanan sunnah di sini antara yang ramai ulama. Dan terima kasih feedback-feedback yang banyak kita dapat yang cerita baby, cucu yang masalah asma, yang kata ada perempuan itu yang batu saudah yang sakit masa period sesungguh yang beramal bertenang. Cumanya yang bersaudara saya itu memang ada usaha dalam Islam Indonesia. Madu itu memang tidak ada cok halal. Terima kasih. Tidak semestinya yang tidak ada bentuk halal. Tak semestinya. Saya tak kata ada bentuk semua tak. Ini bergantung kepada apa yang dia diproses. Juga hakikat kepada masa kecil itu yang gagal nak dapat sejarah kerana dia buat di rumah. Prosedur bila buat di rumah kita beli. Kan sebab kami tak ada masuk ke rumah. Undang-undang tak membenarkan masuk ke rumah. Jadi apa yang dia buat itu dan juga dalam soal kebahagiaan ini kami tak lihat semata-mata sebahagian ramuan aspek-aspek lain juga. Sebab Malaysia kalau kata halal tapi tak bisa tak dapat juga. Termasuk dalam mau macam orang Kelantan. Wih, tahi ini nak mau sejarah tak lepas. Sebab tahi ini najis. So nak ini sejarah tapi dia itu kalau ada bulu itik juga kaki itik bagus.
asal biasanya bakso. Jadi bak itu default bagi asal nama ini pun juga rupiah. Termasuk orang inform sejarah macam saya kawan sebenarnya mix-mix kan. Nescafe campur milk. Ada juga orang sejarah untuk kopi campur teh. Layak tidak milk. Maknanya itu pun juga ada satu termasuk apa? Jadi mungkin dia tak nampak sejarah kerana apa halal salah. Ingatkan masa madu memang jadi tak salahkan adanya sejarah sebab dia nak memiliki dan juga disebut sebagai nature produk semula jadi yang kena mau sejarah orang sejarah yang kami berikan kepada kalau yang bermadu kalau ada yang asal dari bermadu tak kamu biasa ikan itu tak salahkan. Jadi yang diproses cara dulu, kan? Ini dia nak itu kan harus dia tidak ada sejarah kalau tak ini. Ya, sebab dia akan libatkan seorang proses air ini, proses menghasilkan najis juga. Jadi elemen ini kan dia akan cek satu seperti madu insyaAllah. Ada framing sebenarnya di awal saya masih awal 2013 satu yang foto memang itu awal untuk tidak ada masih bukan urusan dengan kawan kita tanya maju yang kita bawa itu tidak saudara sebab kita tanya kita saudara itu jawabannya so jadi itu ada kesalahan dalam negara Islam Indonesia yang madu ni kita tanya kawan itu perlu tak kita ada orang halal dia kata Ustaz halal untuk sayur sawi sama kalau Ustaz halal untuk madu ni seperti kalau orang jual sawi kobes nak kena halal juga ke kita kata tak perlu tak boleh kobes madu tak boleh begitulah dalam tanya ni. Kemudian soalan saya rasa nampak juga nak produk ni saya rasa saya baca lah sebagai perbincangan ilmiah dalam masjid dan harapan kepada yang bertanya saya sebut brand terus. Kalau saya kata ramai dalam kalangan masyarakat Syaharan sebut khusus di untuk suka makanan dikategorikan syubhat pada Allah. Tapi dia sebut produk. Jadi sebagai manfaat kita semua saya sebut nama ini sudah berulang saya ingat. Dia sebut antaranya tutti-frutti, ice cream, buski. Salah lagi. Restoran Chili's dan Starbucks ada tidak ini spek restoran ini tidak makanan syubhat atau tidak kerana dia ada logo halal dan saya sebagai saya risau kepada masyarakat mungkin itu makan bersyubhat. Alhamdulillah sebenarnya kita besar kita bincang ini itu yang kita saudara mana ni semua dah was-was kalau tak rasa bahawa sebenarnya ada besar alhamdulillah kalau punya dua gerak menjaga Kalau nak jimat makanan aku baik pertanyaannya yang pertama tentang ikuti tadi itu memang telah diberikan sejak halal sahaja dari wakil di US itu diberikan sejak halal oleh Difakta ya, maka brand ini
memerlukan sijil ataupun lesen perniagaan. Kalau dia tidak ada lesen perniagaan, dia tak boleh buka sejarah. Bermakna dia beroperasi secara halal, menghalalkannya halal tak. Yang kedua soal psikologi. Sebelum ini juga dia adalah produk yang import daripada US juga. Sebelum ini dia ada sejarah halal daripada US yang terbaru. Kami mendapati dia tidak lagi dirini oleh Ivan. Saya tak pasti apa sebab. Sebab sebenarnya yang import sana. Jadi kalau dah tak ada sejarah halal tu, makanlah benda-benda yang lebih berjaya dan sebagainya. Yang ciri dia itu dah rasa ciri dia ada seperti ini, ya ada seperti ini yang tidak ada sebenarnya. Saya ingat mana ada juga banyak. Jadi nak tahu kena tengok kalau yang ada terlalu halal adalah dia akan letakkan terlalu halal di depan. Kalau tak ada, maknanya tak ada. Ya. Jadi dalam hal ini kaedah-kaedah yang paling mudah. Ya. Sebab itu Imam Ibn Al-Munzir mengatakan bahawa was-was dia kata ada tiga keadaan. Kalau asalnya kita rasa yakin memang ada amal sebagainya, memang yakin. Kemudian bila nak makan tu dia was-was. Maka kita boleh ambil yang yakin awal. Betul-betul. Yang kedua asalnya was-was. Bila tengok masak saya makan sedap. Dia pun boleh dapat dia boleh pegang was-was. Yang ketiga sejak ada jangan dengan halal yang itu tak boleh. Berapa faktor keyakinan itulah yang memberikan. Ya. Tapi nak mencapai yakin itu kena usul dulu. Kena tengok animal ialah hukum Islam al-asal asya' al-ibah. Asal perkara dihaluskan illa yakinnya berkenaan nas nampak jelas yang haram bawa. Ya. Ini soal kata isu-isu yang berhubungan dengan DNP yang dibagi sebagainya. Jadi benda-benda yang kita tak kenal Islam ini Islam agama yang mudah al-masyarakat dan kita isi benda yang suka, benda yang faedah dalam dipermudahkan. Kalau kata kita tak faham tu ya, nak minum air tanah, nak minum air tanah, kami kena juga darah tak? Ada yang datang sebut saya, aku ni juga kena daki, kami nak minum air tanah. Itu yang kita tak faham. Oleh kerana itu tidak orang pakai Islam juga nak masuk Islam tu berdagang. Jadi nampaknya Islam itu agama yang suka sedangkan sekali dan kefahaman yang masih lagi ada. Mungkinlah di sini mungkin peranan daki itu tak sampai dan menerangkan lagi kepada masyarakat dan isu-isu yang seperti ini dengan adanya orang yang memberi ruang sama. Jadi yang saya sebut dia ambil daripada USA yang dulunya ada di Sekolah yang terbaru adalah tak ada. Jadi wallah Starbucks memang ada sejarah. Jadi jangan terpercaya dengan WhatsApp dan sebagainya yang ada di sejarah mana-mana. Bukan saya nak kata mesti makan tak, tapi nak memberitahu bahawa panorama yang digunakan termasuk juga dalam kesehatan orang dia adalah patuh syariat. Sebab dia tidak syarat mesti ada ijtihad ustaz lagi ada. Itu yang ada peraturan yang dibuat menyebabkan ia adalah halal. Kalau kita mengharamkan yang halal ini satu dosa juga. Tapi Allah Saya syurga kita yang kita ada kecil simpau bila kita masuk ke kedai-kedai yang tak ada logo halal, kita tanya mana logo halal. Kalau tak ada, kita keluar balik. Kita tak nak makan sebab tak ada logo halal. Mungkin bila dia itu antara sebab dia nak berbuat perasaan
Jemaah sorry kita nak keluar. Moga-moga ada kesan pada pengusaha atau bisnesmen. Ustaz, sebagai kesimpulan, sebab makanan kita untuk malam ini semakin sejuk, aku bilang kita halal. Kita tak halal sama sejuk. Baik, kalau kita tengok hadis yang ke-10 dan hadis 4, satu hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah tayyibun la yuhibbu illa tayyib. Sesungguhnya Allah itu baik. Allah tidak akan terima benda yang tak baik, semuanya yang elok-elok pula. Ya. Dan juga Nabi sebutkan lagi bahawa dalam Al-Quran, ya ayyuhar rasul kulu min thayyibat wa amalu shalih. Wahai para rasul, makanlah benda yang baik-baik dan yang beramal saleh. Sebab sebelum itu Nabi sebut bahawa Allah perintahkan kita ni orang Islam ni sama sebagaimana Allah perintahkan kepada para rasul. Kemudian Nabi baca lagi ayat, ya ayyuhallazina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum washkurun. Wahai orang-orang yang beriman, makanlah benda yang baik-baik dan juga bersyukurlah. Kemudian semua takara wajib dia datang seorang lelaki yang dalam keadaan yang baru musafir sebagainya. Yang mempunyai yang mendatangkan kepada ya Rabbi ya wahai Tuhanku wahai Tuhan. Ya. Kemudian Nabi sebutkan lagi dengan aku dalam keadaan yang baru musafir, seorang lelaki ini mengharapkan doa itu dimakbulkan. Tapi Nabi kata wa makanan wa masyarakat minuman juga wa malas pakaian juga Nabi sebut tiga, makan, minum, pakaian. Pakaian ini bukan hanya pakaian yang kita begini, juga termasuk pakaian-pakaian yang tidak patuh syariat, pakaian-pakaian ala-ala ikola. Kalau saya sebut awal tadi, ikola ICOLA ini semua betul-betul. Sebab zaman saya sudah ramai orang yang berpakaian ala-ala ikola. Yang atas yang backpack yang sedap-sedap, bermakna kesan daripada makanan yang haram, minuman yang haram, mereka pergi kepada pakaian yang haram. Bagusnya adalah semuanya benda-benda yang membawa kepada yang haram. Fa'anna yustajab, bagaimana makna ini? Inilah yang dipegang oleh orang yang berhijab, bahawa kami nak pegang orang Islam dengan cara senjata memang cukup kuat, jaga syahid jihad. Dengan apa yang kami nak pegang orang Islam dengan cara 3F. F yang pertama food, yang Nabi sebut. Maka yang kedua adalah fun, hiburan. Hiburan banyaklah orang besar saja kata somasi sebagainya. Yang ketiga adalah fishing. Pakaian juga Nabi sebut. Dan juga yang ini memang berbeza. Memang hasil kita lihat bahawa ramai orang Islam yang terjerumus dalam 3F ini sebagaimana yang Nabi sebut. Ialah bukannya yang cukup kuat, hanya nak menjaga bapa dia akan pergi kepada bapa yang lain. Kadang-kadang kita sebagai seorang suami juga takut nak menegur isteri kita yang tidak patuh syariat dalam bapa-bapa. Maka sebab itu berpesan Imam Al-Ghazali, kalau kamu nak melahirkan anak-anak kamu, anak-anak yang soleh, anak-anak yang soleh yang akan berdoa kita suatu hari nanti, maka tengok, cek yang banyak, audit yang banyak makanan yang diberikan kepada anak-anak kamu ketika dia kecil. Yang ini kesan, ini kesan, inilah yang cukup menentukan kita. Oleh itu haruslah kita mengambil kali ini walaupun nampak keren, tapi dia akan impak kesan yang cukup besar pada kita dengan manusia. Akhirnya kita lihat sekarang ini manusia sudah berubah pakar. Inilah yang berlaku dalam keadaan sebagai transfer genetik. Transfer genetik bermakna genetik hewan transfer kepada manusia.
sifat haiwan tersebut. Inilah yang melakukan transfer genetik akhirnya manusia berperangai seperti ini, seperti hewan yang tidak menggunakan akal lagi berfikir. Sama halnya dengan hewan yang tidak berpakaian, manusia berpakaian adalah ikulah. Yang inilah yang dibuat oleh sahabat kita, mudah-mudahan kita tak tergolong dalam apa yang Rasulullah SAW katakan kepada kita, yang terjadi di antara sebagai orang-orang yang ulul azmi nabatan minallah, ya, maknanya setiap daging yang tumbuh yang mengusahkan semua yang haram fanabau, maknanya adalah yang paling layak. Wallahu a'lam bishawab. Kurang saya minta maaf dengan apa yang boleh kita gunakan diri kita untuk ahli keluarga kita, ahli masyarakat kita. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz sebut pas sembelih tadi, kena ingat tak boleh sembelih kalau pakai kasut, kena pakai pisau. Alhamdulillah sampai hujung perbincangan kita. Kalau ada yang merujuk www.halal satu lagi, kalau yang ada smartphone, janji yang ada smartphone, tak smartphone ni yang sekolah pusing-pusing tak ni, dia tanya apa? Ini dia akan install halal jarak square, SQUARE square. Boleh install tu. Boleh install, ada cara tu boleh cek terus. Maju saya ada tak boleh beritahu. Allah. Alhamdulillah, kita moga-moga perbincangan kita pada malam ini ada manfaatnya. Paling kurang saat disebut tadi mencetus rasa kita untuk untuk cermat dalam makanan kita. Takut-takut kita tertanya-tanya, apa Ustaz? Saya doakan ini banyak dan doa kita makan pun. Dan doa pakai Allah lagi 10 hari Ramadan lagi Ustaz. Anak saya tak boleh cakap juga. Penyakit saya tak sembuh juga. Yang hutang saya 50,000 itu tak tergerak juga hati nak bayar balik. Kenapa doa saya tak makbul lagi ni? Jadi Ustaz bila baca hadis, ada orang yang dia berdoa, Allah tak terima doa dia sebab antaranya ialah makan minum yang haram. Sekali itu